Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada malam ini kita sambung kuliah kita Al-Fasl Ats-Tsani fi kaifiyatil amal az-zahirah min as-salah. Pasal yang kedua untuk menyatakan kaifiat segala ibadat yang zahir dalam sembahyang. Bermula rukun sembahyang itu 13 perkara. Ini sudah biasa. Setengah-setengah kitab menyebut rukun sembahyang ni 18. Ada yang mengatakan 13, ada yang mengatakan 18. Di sini disebut 13. Pertama, berdiri betul. Berdiri betul maknanya jangan bungkuk dengan menyandar. Disebut diri betul. Bukan diri tak betul, diri yang betul. Jangan menyandar, jangan kita membungkuk, tegak betul. Apabila selesai bersuci dari hadas besar dan hadas kecil, dan suci daripada najis pada badan dan pakaian, dan pada tempat sembahyang, dan selesai pula daripada menutup aurat yang antara pusat dan lutut pada hak lelaki dan pada perempuan yang sahaya orang, maka adapun aurat perempuan yang merdeka, maka itu sekalian tubuhnya, melainkan mukanya dan dua tapak tangannya dan dua belakang tangannya hingga pergelangannya. Maka hadap olehmu akan kiblat, padahal berdiri betul dan tundukkan kepadamu, serta engkau himpunkan telikmu itu kepada tempat sujud dan renggangkan kedua kakimu sekira-kira sejengkal. Jadi ini kaifiat, cara diterangkan betul dalam kitab tasawuf ini. Jadi maknanya, kalau kita baca kitab fiqh, disebutnya ialah syarat sah sembahyang dulu. Syarat sah sembahyang yang pertama, hendaklah mengetahui masuknya waktu dengan yakin. Kalau kita terus sembahyang tanpa mengkaji masuknya waktu, walaupun waktu sudah masuk, maka sembahyang tidak sah. Yang pertama-tama, hendaklah kita melihat, mengetahui dan yakin betul-betul berdasarkan waktu sekarang yang ada ini. Zaman moden ini melihat pada jam. Kalau orang tanya persoalan, mengapa puasa tengok bulan? Mengapa kita sembahyang tak tengok matahari? Macam mana jawab tu? Jawapannya ialah, Nabi apabila berpuasa sebut sumu liru'yati wa aftiru liru'yati. Berpuasa ru'yah, berraya-raya pun ru'yah. Tapi semayang, waktu semayang, Jibril datang kali pertama, dia semayang bersama Rasulullah. Ya Rasulullah, ini waktu semayang awal. Kali kedua Jibril datang lagi, ya Muhammad, ini penghujung waktu semayang zuhur ini. Begitu. Dia tak suruh pun, hisap tak hisap, dia hanya menyatakan ini waktu sudah masuk, ini waktu sudah hampir habis. Begitu. Maka cara nak mencari waktu terpulanglah kepada kita. Jadi ulama pula ada berselisih pendapat. Nabi tak sumu nahnu qaumun la naktu wa la nahsib. Kami merupakan kaum yang tak pandai menulis dan tak pandai hisap. Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Berpuasalah kerana ru'yah dan berhari rayalah kerana ru'yah. Fa in humma alaikum, kalau tak nampak bulan kerana ruyung, cukupkan 30 hari. Begitu.
Jadi maknanya ada ulama yang lain berpendapat ru'yah pun boleh, hisab pun boleh. Lagi senang itu. Pasal ini dulu kami tak pandai nulis, tak pandai hisab. Sekarang dah pandai dah. Hisab lah. Jadi maknanya menurut Syafi'i kita pakai ru'yah. Mazhab yang lain mengatakan boleh hisab. Di Malaysia dua-dua pakai, tak tahu kita mana betul. Dia tengok anak bulan tak ada. Kira ada lah. Air raya gitu. Sekian maklumkan tulis komen. Itu balik. Jadi sini yang pertama yakin masuk waktu. Yang kedua bersih, suci kita punya badan, kita punya pakaian, kita punya tempat sujud, semayang, suci. Suci lain, bersih lain. Suci artinya mesti pembersihan itu kalau najis menggunakan air yang mutlak. Gitu. Air betul-betul air. Habis. Kemudian menutup aurat. Disebutkan orang laki-laki di antara pusat dan lutut. Tapi dari segi hukum akhlaknya tutup semualah. Jangan pakai toilet mandi je. Kalau dia balik kampung, semayang. Kampung-kampung fashion dia. Dia semayang pakai toilet kain saja, baju tak ada pakai, toilet mandi. Cantik benar ingat dia tu. Tu kampung punya hal tu. Tu aurat. Kemudian orang laki-laki dan orang perempuan di antara semua anggotanya melainkan dua pergelangan tangannya, depan dan belakang. Depan pun boleh, belakang pun nampak. Pasal ada setengah-tengah tuan guru menyebut, dia kata dan kedua tapak tangannya ini kena tutup. Ini saya nak jelaskan tuan supaya tuan faham. Kitabnya disebut, supaya kitabnya disebut. Dia kata apa tadi? Dia kata dan dua tapak tangannya dan dua belakang tangannya. Gitu. Bagi faham. Besok ada pula tuan guru kata tak boleh. Kan pening orang awam. Yang pening tuan-tuan pening. Kan? Mana satu tuan guru nak ikut ni? Kitab dia disebut. Memang dalam hukum usul fiqah, dia kata ini mengikut yang depan. Maknanya yang di belakang ni juga. Maka di sinilah pergelangan tangan. Demikian orang perempuan boleh buka dua-dua ni. Tetapi eloklah, jangan elok-elok sini, takut terselak. Kita punya apa namanya pergelangan tangan kan nampak ke bawah sikit, kan nampak aurat. Oleh itu tutup semua kan senang tutup. Tutup semua senang cerita. Jadi kalau kita pakai yang baju yang mengetap ini pun mesti lebihkan sedikit supaya meyakinkan tak terbuka sedikit pun daripada aurat. Begitu. Kemudian hadap olehmu akan kiblat. Kiblat di sini menghadap ni dada saja. Muka tak, muka sunat. Tetapi sesiapa yang sembahyang matanya merayau, Allah Ta'ala tak pandang pun sembahyang macam tu. Dia sembahyang juga tengok lalu ada pasien tu. Ada orang pasien dia kuat, ingin tahu tu kuat sangat. Tu dia. Kan pantang orang lalu, angkatnya muka dia. Jadi maknanya barang siapa yang sembahyang yang mata tidak menumpukan kepada tempat sujud, maka Allah tak pandang pun, tak menilai pun sembahyang mereka itu. Itu dia. Di sini menghadap kiblat. Menghadap kiblat ni persoalannya ialah tidak begitu yakin pun sah. Lain dengan waktu. Pasal kiblat ini maksudnya mengarah, menghala ke kiblat. Bukan tepat, tak, memang tak tepatnya. Di sini kita lari sikit aja. Tak ke mana-mana dalam raya tu. Tak ke Sepanyol begini. Jadi makna je kiblat ini kita kalau tak tahu kiblat, tengok mana pula kiblat ni. Kita 6 orang, lain